ompong serta-merta kepada majikan sektor kilang ingkar SOP PKP. Salam sejahtera, anda bersama saya Muhajir Nasami, Berita Tengah Malam. Kerajaan akan mengambil langkah-langkah susulan berdasarkan Perlembagaan Persekutuan dan Undang-Undang Negara sebagai menjunjung titah pandangan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafah Billah Shah. Pejabat Perdana Menteri dalam kenyataan hari ini menyebut kerajaan mengambil maklum titah pandangan Sri Paduka Baginda seperti mana yang terkandung dalam kandungan ataupun kenyataan Istana Negara semalam. Menurut kenyataan Pejabat Perdana Menteri dalam sesi-sesi menghadap ke atas Yang di-Pertuan Agong sebelum ini, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin telah menyembah maklum dan menasihati Sri Paduka Baginda mengenai perjalanan pengurusan pandemik COVID-19 dan penguatkuasaan ordinan-ordinan darurat. Selain itu, ia turut melibatkan pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan, pakej-pakej ransangan ekonomi dan bantuan kewangan kepada rakyat, pelaksanaan sidang parlimen, pelan pemulihan negara dan perkara-perkara lain berkaitan. Semalam, Al-Sultan Abdullah menzahirkan pandangan bahawa persidangan parlimen perlu diadakan secepat mungkin dan kerajaan perlu bertindak tegas mempercepat proses vaksinasi agar matlamat imuniti kelompok 80% dicapai seawal mungkin. Dalam kenyataan Istana Negara itu, Datuk Pengelola Binjaya Diraja, Datuk Indra Ahmad Fadil Samsudin berkata, Sri Paduka menzahirkan pandangan berkenaan setelah memperhalusi semua pandangan pemimpin parti politik, jawatankuasa khas bebas darurat 2021 dan sembah taklimat pakar dari agensi-agensi kerajaan. Al-Sultan Abdullah turut menzahirkan harapan agar angka jangkitan COVID-19 dapat dilandaikan dengan segera dan berpandangan vaksinasi merupakan satu-satunya jalan keluar bagi mengawal penularan wabak itu di negara ini. Titah itu dikeluarkan selepas sesi perbincangan khas Raja-Raja Melayu di Istana Negara semalam yang dipengerusikan Al-Sultan Abdullah. Tiada maaf bagi majikan sektor perkilangan yang tidak patuh SOP ditetapkan kerajaan. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin menegaskan majikan yang ingkar akan dikompaun serta-merta tanpa amaran. Menurut beliau, lebih 40 kilang seluruh negara dikompaun kerana melanggar SOP PKP sejak 1 Jun lalu. Semua majikan tidak ada maaf lagi. Today is the last day. And I want everyone, majikan yang diberikan kebenaran untuk beroperasi, tengok semula kelulusan, apa dia? Kalau dia merasakan dia melakukan kesalahan, better start tutup mulai daripada hari ini. Kalau dia rasa dia betul boleh beroperasi, ikut SOP. Kalau yang boleh buka ni, sepatutnya dia ikut SOP. Kalau yang boleh buka tak ikut SOP, akhirnya nombor tak boleh turun sebab mereka. Yang lain yang tak buka, kesian mereka. Sebab apa? Sebab dia tak boleh nak buka atas kesalahan kilang-kilang yang dibenarkan kerana tak mengikut SOP. Beliau berkata demikian selepas melakukan lawatan pemantauan pematuhan PKP 3.0 di kawasan kilang dan industri sekitar Lembah Kelang bersama Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan. Di Perak, sebuah kilang pembuatan mesin dan peralatan di Kelebang Ibuh diarah tutup dan dikompaun kerana bukan sektor yang dibenarkan untuk beroperasi sepanjang PKP 3.0. Ketua Polis Perak, Datuk Mio Farid Al-Srash Wahid berkata, operasi dijalankan menerusi op bersepadu SOP PKP kilang. Kita telah buat pengesahan ke atas 3 buah kilang. Dan daripada 3 buah kilang itu, ada satu kilang. Pihak MITI telah ditindakan
dan telah keluarkan kompaun. Kerana apabila semak daripada surat yang dikeluarkan setiap miti, terpasti rupanya kilang ni tidak boleh beroperasi pasal tak termasuk dalam kategori non-essential. So, satu kompaun telah dikeluarkan dan kita juga telah mengeluarkan notis. Setiap miti telah keluarkan notis supaya kilang ditutup dengan serta-merta lah. Dalam perkembangan lain, bagi tempoh 1 Jun hingga semalam, 4,055 pemantauan telah dilakukan di sektor perkilangan di seluruh Perak dan daripada jumlah itu, 16 telah dikompaun atas pelbagai kesalahan melibatkan kegagalan pematuhan SOP PKP. Tahap pematuhan SOP PKP 3.0 membabitkan pengangkutan awam khususnya bas kilang di Pulau Pinang kurang memuaskan. Semalam, Jabatan Kesihatan Negeri Pulau Pinang mengeluarkan 22 kompaun berjumlah RM68,000 terhadap pengusaha bas dan pekerja kilang yang gagal mematuhi SOP dalam ops pematuhan dijalankan JPJ Negeri. Pengarah JPJ Negeri Anan Mat Isa berkata, operasi selama 5 jam yang berakhir 10 malam itu menyaksikan ramai pemandu serta pekerja kilang gagal mengimbas kod QR My Sejahtera sama ada ke tempat kerja ataupun pulang. Operasi melibatkan 5 daerah turut mendapati masih ada pengusaha bas kilang yang tidak menyediakan alat pengimbas suhu walaupun diwajibkan kerajaan. Hasil pemeriksaan mendapati kesalahan tidak imbas kod QR My Sejahtera paling banyak dengan 12 kes diikuti kesalahan tidak menyediakan alat pengimbas suhu sebanyak 5 kes. Ada juga penumpang yang memberi alasan tidak scan tu ialah kerana mengantuk, terlupa dan juga tak sempat nak scan lah. Jadi maksudnya mereka ni tidak mengambil tanggungjawab untuk scan lah dia punya telefon dia dalam majlis untuk tujuan pemantauan oleh pihak PKM lah. Jadi kita berharap dengan operasi yang kita ada kali ini, pengusaha-pengusaha bas terutamanya dapat memastikan bahawa mereka mematuhi aspek-aspek SOP yang telah digariskan oleh MKM. Dalam operasi tersebut, 16 daripada 60 bas dan van pekerja kilang yang diperiksa didapati tidak patuh SOP ditetapkan. JPJ turut mengesan tindakan segelintir pengusaha bas kilang yang menggunakan kod QR My Sejahtera bukan pada kenderaan yang didaftarkan. Ini menyukarkan Kementerian Kesihatan untuk mengesan kontak rapat sekiranya berlaku jangkitan. Sementara itu, Menteri Kanan Pertahanan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob dalam kenyataan memaklumkan 764 individu ditahan semalam kerana ingkar SOP PKP. Daripada jumlah itu, 722 telah dikompaun manakala 42 lagi direman. Kesalahan tertinggi direkodkan gagal merekod butiran diri atau daftar masuk premis 162 kesalahan, disusuli tidak memakai pelitup muka 138 kesalahan dan merentas negeri dan daerah tanpa kebenaran serta makan di premis 100 kesalahan. Menerusi operasi Benteng pula, 25 parti ditangkap selain 2 kenderaan darat, 4 buah kapal dan bot dirampas malam. Kerajaan melaksanakan PKPD di 9 rumah panjang Rasau, Batang Igan, Matu, Sarawak yang akan berkuat kuasa pada 19 Jun sehingga 2 Julai. Dalam kenyataan sama, Datuk Seri Ismail Sabri menyatakan pelaksanaan itu 84 penghuni disaring, 48 daripadanya didapati positif dengan kadar 57.14%. Ianya melibatkan Rumah Panjang Salim Anak Umang, Rumah Panjang Judi Anak Kudi, Rumah Panjang Matthew Anak Merang, Rumah Panjang Dangang Anak Ujang, Rumah Panjang Lait Anak Ijang, Rumah Panjang Candi Anak Kilau, Rumah Panjang Putut Anak Jugah, Rumah Panjang Sadin Anak Jeli dan Rumah Panjang Madur Anak Rendah. Kementerian Kesihatan juga mendapati penularan mula berlaku dan kadar kebolehjangkitan yang tinggi di lokaliti berkenaan. Kerajaan juga turut melaksanakan PKPD di Asrama Pekerja Asing dan kawasan Kilang Wahsens Plastik Industri and Rainbow Mental Sdn Bhd di Buluh Kasap, Segamat, Johor yang akan berkuat kuasa pada 19 Jun sehingga 2 Julai. KKM telah merekodkan sebanyak 52 kes positif setelah 488 individu disaring dengan kadar 10.7%.
Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Seri Ismail Sabri memberitahu pelaksanaan PKPD, 3 lokaliti di Sabah akan dilanjutkan sehingga 2 Julai. Pelanjutan itu membabitkan kawasan Semara dan Taman Wawasan di Tawau serta Kampung Pengaraban Kudat. Ini berikutan Kementerian Kesihatan KKM mengesahkan penularan dalam kalangan penduduk serta terdapat kes baharu direkodkan di lokaliti terlibat. Sementara itu, PKPD di 2 lokaliti di Kota Kinabalu iaitu Kampung Tanjung Aru Baru dan Rumah Kepayan Taman Eso. Manakala PKPD di Taman Millennium dan Kampung Jawa Kongsi 10 Tawau Sabah serta di daerah Besut Terengganu akan tamat pada 18 Jun ini. Turut ditamatkan pada hari yang sama, Rumah Panjang Singgah Alak-Alak, Sungai Bau Borak Dalat, Mukah, Sarawak. Saja tak boleh, ekonomi pun jatuh, jalan ke mana-mana pun tak boleh. Bila kena sekat diri sendiri, baru saya tahu betapa teruknya keadaan ini, betapa teruknya penyakit COVID ini. Senang 2 hari, anak positif 3 orang. Tak boleh terima lah, memang saya buat rayu dengan doktor. Memang saya kena marah balik lah. Baik, bertemu kembali. Situasi terkini COVID-19 dalam negara. Buat hari ke-11 berturut-turut, jumlah kes sembuh mengatasi kes baru dengan 7,530 kes sembuh direkodkan hari ini berbanding 5,738 kes baru. 60 kes kematian turut dilaporkan menjadikan jumlahnya kini 4,202. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara diikuti jumlah kes mengikut negeri. Kelima kluster baru turut direkodkan hari ini menjadikan jumlah keseluruhan kluster aktif kini 765. Daripada jumlah itu, sebanyak 20 kluster tempat kerja, 4 kluster komuniti dan 1 kluster pendidikan lain dikenal pasti. Kluster tempat kerja dikesan di Selangor, Johor, Kedah, Pulau Pinang, Sarawak dan Negeri Sembilan. Kluster komuniti pula melibatkan Sarawak, Terengganu, Negeri Sembilan dan Melaka. Manakala satu lagi kluster dikesan di Taman Midah Ceras, Kuala Lumpur melibatkan kluster pendidikan lain. Kerajaan menyasarkan 1.2 juta rakyat Kelantan akan selesai menerima suntikan vaksin sekaligus mencapai tahap imuniti kelompok Oktober depan. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan PICK, Khairi Jamaluddin berkata sasaran itu berdasarkan perkembangan positif sambutan rakyat negeri ini yang semakin baik. Beliau menjelaskan kini setiap hari 12,000 orang telah menerima suntikan vaksin dan bermula Julai ini, kerajaan negeri akan mempergiat usaha untuk mencapai 30,000 orang penerima suntikan setiap hari. Bagi merealisasikan asrat itu, kerajaan persekutuan akan menghantar 550,000 dos vaksin bulan depan. Dengan semua kapasiti ini, saya percaya dan yakin bahawa InsyaAllah, kalau bekalan vaksin itu sampai, kita akan dapat selesai suntik populasi dewasa di negeri Kelantan ni lah. Kita letak sasaran yang ambitious sikit, mungkin Oktober. Oktober. Kita cuba Oktober di Kelantan dengan kerjasama dan kepimpinan yang makmur menteri besar. Beliau ditemui selepas menghadiri mesyuarat CITF peringkat kebangsaan dan Kelantan yang dipengerusikan Menteri Besar Datuk Ahmad Yaakob di Kota Bharu. Khairi turut merakamkan ucapan tahniah kepada Kerajaan Kelantan kerana berjaya melaksanakan pelbagai strategi bagi memudahkan orang ramai, khususnya warga emas, mendapatkan suntikan vaksin termasuk program outreach dan vaksin bergerak. 42% daripada penduduk Kelantan dewasa telah berdaftar. Jadi program outreach dan pendaftaran manual ini sangat penting sebab ada dalam 58% yang belum daftar lagi. Yang mana kita bagi saja, lepas tu kita masukkan nama dalam sistem. Jadi tidak ada birokrasi, tidak ada masalah syarat MySejahtera dan sebagainya. Ya, ini persepsi yang main di sana, memang tak ada lagi dah. Banyak negeri dah menjalankan program hybrid
Yang mana ada My Sejahtera, kita bagi janji temu. Yang tak ada, kita terus suntik. Ya, ini sedang dilaksanakan di seluruh negara buat masa ini. Dalam pada itu, Khairi Jamaluddin menjelaskan Terengganu akan dibekalkan lebih 200,000 dos vaksin pada bulan Julai. Sudah pasti kita akan meningkatkan lagi penghantaran vaksin ke negeri Terengganu, terutamanya bermula pada bulan depan, bulan Julai. Kita akan bincang selepas ini, tapi jangkakan lebih daripada 200,000 dos akan kita hantar ke Terengganu. Tapi kita akan bincang dan tamatkan selepas ini, dan kadar suntikan Terengganu pun akan meningkat selepas itu. Mungkin akan mencecah hampir 10,000. Boleh 10,000, Dr. Azmi? Per day 12,000. Oh, 12,000. 12,000. Jadi yang kiraan yang baru 12,000 sehari untuk negeri Terengganu, insyaAllah. Beliau ditemui selepas mengadakan lawatan ke pusat pemberian vaksin PPV di stadium tertutup Kompleks Sukan Gong Badak, Kuala Nerus. Dalam pada itu, Khairi juga, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, turut ditanya mengenai pemberian vaksin kepada penduduk di pulau-pulau, dan ini jawapannya. Kita akan bincang nanti mobile outreach team ataupun tim-tim yang akan kita hantar ke pulau-pulau untuk melaksanakan vaksinasi nanti. Ada cadangan kata satu dos untuk orang pulau atau macam mana? Ya, itu pun kita akan bincang sebab dah satu dos ni kita akan hantar ke Sabah, Sarawak, pedalaman. Mungkin pulau juga adalah pilihan untuk kita hantar vaksin satu dos ni. Kelantan meluluskan peruntukan sebanyak 2.25 juta ringgit bagi membantu peniaga kecil di seluruh negeri yang terkesan ekoran pelaksanaan PKP 3.0 ketika ini. Menteri Besar Kelantan Datuk Ahmad Yaakob berkata bantuan menerusi pakej bantuan cakna rakyat COVID-19 fasa 2 itu akan disalurkan ke 45 kawasan Dewan Undangan Negeri DUN. Setiap DUN akan menerima peruntukan berjumlah RM50,000. Manakala agihan bantuan kepada peniaga yang terkesan akan diselaras pusat hikmat adun masing-masing. Beliau memaklumkan perkara tersebut menerusi satu kenyataan di laman Facebooknya. Lembaga Pembangunan Langkawi Lada mengagihkan bantuan kepada 270 individu pemain industri pelancongan sejak awal Jun. Bantuan berjumlah lebih RM13,000 disalurkan melalui 5 pertubuhan pelancongan dalam bentuk sumbangan barangan keperluan. Terbaru, Lada mengagihkan bantuan makanan dan keperluan kepada 30 pemandu teksi. Lada menyediakan 30,000 untuk kali ini, yang kita jangkakan bahawa 600 orang boleh mendapat manfaatnya lah. Jadi program ini secara berfasa, ini fasa pertama. Yang dipertua Persatuan Pemandu Teksi Langkawi, Muhammad Boyamin Abdul Rahman berterima kasih kepada Lada. Beliau turut menyeru ahlinya tidak hanya bergantung kepada bantuan semata-mata. Dan kita daripada pihak persatuan, kita mengharapkan suatu pemulihan yang segera. Tapi kita juga berpesan kepada pemandu, kita kena berubah. Kita kena cari alternatif lain untuk support hidup. Kita petak dari persatuan, kita cuba untuk cari sumber-sumber pendapatan yang baru. Seramai 1,276 pemandu teksi bernaung di bawah persatuan ini. Anak pertama mengidap disleksia, manakala yang bongsu mengidap sawan dan sakit jantung. Lebih parah, pasangan suami isteri ini hilang pekerjaan. Julia Muhammad Ali, 34 tahun yang sebelum ini bekerja sebagai pengawal keselamatan, hilang punca pendapatan selepas mengidap penyakit saraf tulang belakang. Manakala suaminya, Muhammad Syam Rizlan Misa, hilang pekerjaannya selepas majikan mengurangkan pekerja ketika tempoh PKP. Stres jugalah, tertekan tu memang tertekan lah. Nak kerja tak boleh. So, kita dah biasa memang dari kecil kerja, dari sekolah dulu saya dah kerja dah. Buat-buat part time memang kerja untuk sendiri. Tu bila tak kerjanya, Allah.
Prihatin dengan nasib menimpa keluarga ini, Esko Pembangunan Wanita dan Keluarga, Kebajikan Masyarakat dan NGO Negeri Perak, Dato' Dr. Wan Nurashikin tampil menghulurkan bantuan barangan keperluan. Pihaknya juga akan mengusahakan bantuan bersesuaian seperti yang disediakan agensi-agensi berkaitan. Pada hari ini kita datang memberi sumbangan barang-barang dapur dan sedikit bantuan kewangan kepada keluarga ini. Dan selepas ini pihak JKM akan memproses permohonan ya daripada keluarga ini, permohonan untuk keluarga ini diberikan bantuan bulanan yang kita jangkakan akan bermula bulan depan, bulan Julai, dan kita akan memberi bantuan sebanyak RM300 sebulan. Alhamdulillah, syukur sangatlah. Memang kita memerlukan kan. Sebab sebelum ni saya pernah dapat tapi saya tolak. Saya pernah tolak bantuan sebab saya fikir saya mampu kerja lagi saya buat. Kalau saya dah tak mampu ni. Khusus membantu penduduk di kawasan terlibat PKPD, Polis Pahang memperkenalkan pasukan komuniti prihatin. Pertama kali diwujudkan, ini bagi membantu penduduk di kawasan PKPD Sri Damai dan Jaya Gading di Kuantan. Ketua Polis Pahang Datuk Seri Abdul Jalil Hassan berkata, pasukan tersebut terdiri daripada masyarakat setempat yang secara sukarela membantu petugas keselamatan dalam melancarkan penyaluran bantuan kepada masyarakat yang memerlukan di kawasan PKPD. Di sini kita ingin melihat orang ramai masyarakat setempat di tempat tersebut bertanggungjawab ke atas keselamatan dan penentuan SOP-SOP oleh masyarakat setempat. Tujuan ditubuhkan pasukan komuniti prihatin ini untuk membantu pejabat PKOB, Subtek bagi melicinkan perjalanan, pengurusan serta pengawasan sepanjang tempoh PKPD. Jadi mereka-mereka yang dah lantik sebagai pasukan ini dibekalkan dengan vest warna oranye dan mereka akan diberi latihan cara-cara kaedah untuk pengawalan keselamatan oleh pasukan polis sendiri. Pasukan sukarelawan ini dijangka akan diwujudkan di setiap daerah dalam masa terdekat. Beliau berkata demikian ketika menjadi tetamu dalam segmen Persona di Konti Utama Pahang FM. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDEC dan agensi di bawahnya menawarkan moratorium dan bantuan bersasar dengan nilai anggaran RM746.79 juta. Menterinya Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar memaklumkan ia bakal memanfaatkan kepada lebih 734,000 peminjam dan penyewa merangkumi syarikat mikro dan perniagaan informal. Antara agensi terlibat menawarkan moratorium dan bantuan bersasar ialah Bank Rakyat, SME Bank, Tekun Nasional, Perbadanan Nasional Berhad PNS dan UDA Holdings. Berdasarkan kajian dijalankan MEDEC Februari lalu, lebih separuh daripada responden terlibat menyatakan ketidakpastian mengenai masa depan perniagaan mereka. Sebahagian besar daripadanya hanya mampu bertahan 3 hingga 6 bulan jika PKP dilaksanakan secara berterusan. MEDEC berkata sedang melaksanakan satu lagi kajian mengenai kesan PKP 3.0 terhadap sektor PKS. Beliau berharap kajian tersebut akan memberi kefahaman lebih baik mengenai kesukaran dialami PKS tempatan sekaligus membantu kementerian menyediakan bantuan dan program bersesuaian. Susulan serangan ulat pengorek batang dan ulat gulung daun di kawasan Pancang Bendena dan bahagian terap Sungai Panjang Selangor Mei lalu. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI melalui Tabung Bencana Tanaman Padi akan menyalurkan bantuan kepada pesawah terjejas. Serangan haiwan perosak itu melibatkan kawasan seluas 6,632 hektar sawah padi atau hampir 98% daripada luas keseluruhan iaitu 6,805 hektar. MAFI dalam satu kenyataan memaklumkan tabung bencana tanaman padi bakal disalurkan kepada pesawah tertakluk kepada penilaian oleh jawatankuasa yang telah ditetapkan. Menterinya Datuk Seri Dr. Ronald Kendi turut turun padang bagi meninjau kawasan tanaman padi yang terlibat.
dan bagi memastikan masalah serangan serangga perosa membabitkan tanaman padi di kawasan pembangunan pertanian bersepadu Barat Laut Selangor ditangani dengan baik. Antara langkah yang diambil, penggunaan racun yang berkesan, pengurusan jerami padi yang sempurna, penggunaan variti benih padi yang seragam, penyediaan tanah sawah dengan sempurna, pelaporan segera kepada agensi pengurusan padi serta pelaksanaan amalan pertanian baik. Dalam pada itu, susulan kepada pengumuman lanjut tempoh PKP 3.0, MAFI telah menambah baik SOP pengurusan industri padi dan beras. Waktu beroperasi untuk pengusaha padi dan pengilang beras dilanjutkan kepada 24 jam dengan kapasiti tenaga kerja berada pada tahap maksimum 100%. Ini bagi memastikan aktiviti pengeluaran padi dan beras negara tidak terjejas sekaligus menjamin kecukupan stok beras negara. Empat anggota geng 36 dihadapkan ke Mahkamah Seksyen ICRO atas pertuduhan merompak seorang ahli perniagaan sehingga menyebabkan kerugian kira-kira RM500,000 di Kelebang awal bulan ini. Terduduk M. Jayamurgan, 37 tahun, M. Rajendran, 35 tahun, M. Murali, 32 tahun dan K. Anben, 26 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Sejurus kertas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Nariman Barudin. Mengikut pertuduhan, mereka didakwa melakukan rompakan berkumpulan dengan bersenjatakan parang terhadap Lee Si Kiat, 54 tahun sehingga menyebabkan kerugian kira-kira RM500,000. Kesemua suspek dituduh melarikan pelbagai jenis barangan kemas, duit syiling, 9 utas jam tangan berjenama, komputer riba, 12 beg berjenama, 13 bilah pedang dan 4 bilah keris. Perbuatan dilakukan di rumah bernombor 12 Sengkang 1, tingkat 12 Kondominium Legenda, Jalan Kelebang Besar pada 10.30 malam 5 Jun lalu. Kesemua tertuduh didakwa mengikut Seksyen 395 Kanun Keseksaan yang dibaca bersama Seksyen 397 Kanun Sama dan sabit kesalahan boleh dipenjara 20 tahun dan sebat. Hakim Nariman membenarkan kesemua tertuduh diikat jamin RM10,000 dengan seorang penjamin setiap seorang. Mahkamah menetapkan 21 Julai depan sebagai tarikh sebutan semula kes dan serahan dokumen. Baik, kita ke perkembangan sukan. Meskipun berdepan pelbagai kritikan ekoran kegagalan Malaysia dalam kempen kelayakan Piala Dunia 2022, Ketua Jurulatih Kebangsaan Tan Chee Ho masih lagi diberikan kepercayaan untuk terus membimbing skuad Harimau Malaya bagi mengharungi pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2023 yang dijadualkan tahun depan. Pengurus skuad kebangsaan Dato' Yusof Mahdi berpendapat prestasi Chee Ho tidaklah seburuk yang disangka kerana Malaysia masih berjaya mencatat 4 kemenangan dalam kempen kelayakan di Dubai, Emirah Arab Bersatu, UAE. Menurut Yusof, satu perbincangan akan diadakan sejurus Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM Dato' Hamidin Mohd Amin, tiba dari Dubai. Bagaimanapun, beliau menjelaskan perbincangan itu tidak akan menyentuh mengenai kedudukan Chee Ho, sebaliknya lebih terarah kepada persiapan negara menghadapi pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2023. Kita masih lagi belum ada apa-apa perbincangan peringkat ini sebab saya fikir selepas ini bila kita balik di Kuala Lumpur nanti kita akan ada perbincangan-perbincangan yang menjurus kepada persiapan lebih komprehensif untuk pusingan kelayakan ketiga ini. Kita belum menyentuh lagi soal coach. Tentu sekali memang kita nak ada satu pasukan yang lebih baik untuk pusingan ketiga dan kita akan adakan perbincangan termasuk dengan coach sekarang ini untuk persiapan pusingan kelayakan ini. Kontrak Chee Ho sebagai ketua jurulatih dijangka berakhir pada Disember tahun depan selepas dilantik mengendalikan skuad kebangsaan pada Disember 2017. Mengenai tawaran atlet 110 meter lari berpagar negara, Rezam Shah Wan Sofian akan turun dengan misi memperbaiki catatan peribadi terbaiknya pada kejohanan olahraga Kosonov Memorial di Almaty, Kazakhstan yang akan membuka tirainya Sabtu ini. Menurut atlet berusia 33 tahun itu, dia meletakkan sasaran tersebut selepas berehat hampir 2 tahun tanpa kejohanan antarabangsa susulan penularan COVID-19.
Jelas Rizam Shah, pembabitannya di kejohanan peringkat antarabangsa ini juga mampu meningkatkan tahap keyakinan sebelum beraksi di Sukan SEA 2021 di Hanoi November depan. Saya cuba akan lari di bawah 14, ke depan 14 flat, 13.9. Itu saya punya target dalam ini competition. Kalau lebih ini saya bukan target untuk menang, tapi saya cuba cari level confident dan good timing. So apabila saya dapat itu dan saya tahu di mana level saya, dan saya akan perbaiki dari segi training untuk persiapan untuk Sukan SEA di Vietnam lah. Catatan. Baik, berita tengah malam berakhir di sini. Tenang dan waspada, terus patuhi SOP untuk putuskan rantai jangkitan COVID-19. Saya Mohan Chin Asami, selamat sejahtera dan berjumpa lagi.